السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ونشكر الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد. إذا كسيدي رئيس المجلس المحترم الرؤساء البلد العرب فاستيني بسات العرب فاستيني مني ترغم دارون إيمان سيوسا ربودا سيوسا pas ini ketua dikasih rahmat Allah. Sebenarnya mungkin saya malam ini sepatutnya tak ada. Jadi saya khusus umrah pagi tadi. Jadi Ustaz Din kata ada tak malam? Dia tengok oh baik saya berilah malam. Jadi saya pun ada lah. Esok pukul 8 saya kena ada di Pulau Pinang. Jadi saya tak panjang insyaAllah sekejap lah. Di total yang dikasih rahmat Allah. Anak saya daripada pasti Ustaz Asuhan Ibn Sisla 6 orang anak saya. Tuan-tuan ibu yang kaya, anak-anak kita yang berada di pasti ini kena sama. Jangan tinggalkan agama itu hanya di pasti. Anak saya 6 orang hafal Quran. Alhamdulillah bila hafal Quran, anak yang hafal Quran ini, inilah anak yang kita nak lahir. Waladul salihun yada'ulah, anak yang soleh yang boleh mendoakan kita. Anak-anak kita tuan-tuan jadilah seperti mana Anas bin Malik. Anas bin Malik dia mati tahun 83 Hijrah. Tuan-tuan kena ingat Anas bin Malik ni hebat tak hebat? Ketika dia mati, Allah lahirkan seorang lagi yang hebat, ulama besar, namanya Malik bin Anas. Anas bin Malik dia mati tahun 83 Hijrah, umurnya 103 tahun. Anas bin Malik ni hebat tak hebat? Nabi SAW ketika kecil, Nabi pegang dada dia dan Nabi berdoa. Inilah yang kita nak untuk anak kita. Apakah doa tu? Allahumma rzuku malan wa waladan wa barik lahu. Ya Allah, kau berikanlah kepada Anas bin Malik ini malan harta. Wa waladan anak-anak. Dan harta anak-anak ni wa barik lahu. Mesti berkat. Sebab tu tuan-tuan, anak-anak kita mengaji di pasti ni, tujuannya untuk apa? Untuk ada keberkatan dalam rumah kita. Itu pentingnya. Bila anak kita berkat tuan-tuan, anak kita berkat macam mana? Sebab disebut awaluddin ma'rifatullah, awal-awal kenal Allah. Anak kita yang di pasti ni nak mengajar bukan senang. Saya ingatlah guru pasti baru ni minggu lepas saya pergi di Rawang. Allah, Ustaz tolonglah tengok pasti kami. Saya pergilah. Ramai ni anak murid dia. Dekat 100 lebih. Satu kelas 20 orang. Saya tengok bagaimana guru pasti tu mengajar dengan tion dia. Ustaz Abdullah Khairi datang. Bangun. Semua bangun. Dalam tak bangun tu ada tak bangun. Lepas tu ustazah ni, mari ikut ustazah. Semua kena ikut. Kalau mengajar sekolah menengah, senang. Saya sekolah menengah. Kalau tak bangun, woi! Nampak? Bangun habis nampak? Saya sekolah menengah. Mesti bangunnya. Ini sekolah rendah. Tergedut makcik tu macam saya kalau tak terekah, tak boleh ceramah tuan-tuan. Sebab saya guru disiplin. Guru disiplin takkan guru disiplin pelajar-pelajar masuk kelas, itu kunyit. Ini guru disiplin. Oi! Masuk kelas! Ha, tu orang betul. Jadi, ni. Pasti ni guru dia. Pelajar-pelajar bangun, ikut ustazah, semua bangun. Bangun tu. Ah, ustazah ada apa? Ni, guru pasti. Ikut. Allahumma, semua ikut. Allah nak ajar ni bukan senang. Kecuali ada kesabaran. Saya nak tanya, mana sini guru pasti? Cuba angkat tangan. Allahu Akbar, tanya. Bagi tepukan kepada guru pasti ni. Bukan senang nak mendidik, bang. Gaji berapa? 8,000. Berapa kak? 300. Allahu Akbar. Tetapi kerana apa 300 itu? Tetapi itulah nama wabarik lahu, berkat. Walaupun 300, anak yang kita ajar ini berkat. Saya nak cerita tuan-tuan, hebat tak hebat anak-anak ni? Saya ada mak. Saya cerita tuan-tuan. Saya ustaz,
Abang saya ustaz, adik saya ustaz, kami 6 orang ustaz. Anak saya semua perempuan, seorang lelaki. Saya nak cerita tuan-tuan, 5 minggu lepas mak saya meninggal dunia. Mak saya ni sakit lama dah, tapi dia selalu bagi tahu kalau jumpa siapa-siapa. Kalaulah maksu, dia bagi maksu. Maksu nak mati hari Jumaat, dia kata. Dia bagi tahu kat saya, Khairi, kalau mak nak mati hari Jumaat. Sebab tu tuan-tuan, kita kena ada anak yang berkat. Saya kata, mak tak mati lagi, mak panjang umur. Dia kata, tak, aku nak mati dah. Dia kata, kalau aku nak mati hari Jumaat. Tuan-tuan, saya duduk di Mekah. Masa saya nak pergi Mekah, saya pegang tangan mak ni. Mak, ni saya nak pergi Mekah ni, mak sihat ke? Sihat. Saya cium pipi dia. Saya cium tangan dia, saya peluk dia. Saya nampak muka wajah mak saya ni. Mungkin mak saya ni tak akan bertemu lagi bila saya balik daripada Mekah. Saya tahu dah, nampak memang tak larat. Mak, ni saya nak pergi Mekah ni, kuat ke? Sihat. Tengok mak. Saya kata, tak apa mak. Saya pun peluk ayah, saya bisik kat telinga ayah saya. Ayah, kalau mak mati ayah, saya dah tinggal dalam duit, dalam peti tu, duit. Mak urus jenazah ayah. Ayah saya tak pernah menangis. Menangis dia. Kemudian tuan-tuan, habis wukuf, selesai haji, ayah saya telefon. Khairi, boleh tak balik? Saya kata, ayah nak balik macam mana? Saya bawa jamaah. Khairi, mak kamu dalam ICU. Nazak sekarang sedang menanti kamu. Tuan-tuan bayang, nak balik tak balik? Nak balik tak balik? Saya malam tu pergi cari tiket, ambil tuan-tuan tiket, dapat, terus balik. Nak balik, beli tiket pukul 11 malam. Tiket saya 11 malam esok. Saya pun urus semua balik. Balik-balik sampai tuan-tuan, mak saya dalam keadaan nazak. Ayah saya tunggu saya di KPJ Hotel. Sampai-sampai saya peluk, ayah macam mana? Mak kamu sedang menanti kamu di ICU. Saya tak tengok siapa dah. Terus ambil lift naik, pergi masuk ICU, tengok-tengok mak dalam keadaan nazak. Pegang tangan mak, cium pipi mak. Sambil cium, bisik kat telinga. Mak, saya orang utara. Mak, cek balik dah. Cek tu saya. Ni nama timangan. Mak, cek balik dah. Mak, cek balik dah. 3 kali saya sebut, tiba-tiba mak saya buka mata. Dalam keadaan nazak ni. Alhamdulillah, dia kata. Hari ni hari apa? Saya kata, mak, hari ni hari Rabu. Aku nak mati hari Jumaat, dia kata. Saya kata, mak tak mati, mak sihat lagi. Kan? Kemudian, alhamdulillah, hari Jumaat, tuan-tuan, dia sihat. Boleh keluar ICU. Doktor bagi tahu, saya dah telefon dah di IGN. Bawa mak, jantung dia tersumbat, boleh operate. Kami pun decide semua, bawa mak saya ni, terus pergi ke IGN di Kuala Lumpur. Sampai-sampai di IGN, tuan-tuan, hari tu hari Selasa. Hari Selasa sampai, esok pagi nak operate. Hari Rabu, tuan-tuan, pukul 10, doktor panggil semua. Duduk, doktor 2 orang. Mak Encik, mak Abang, sekarang dalam keadaan nazak. Masa masuk, okey. Dia kata nazak. Saya kata, ya Allah, tadi masuk semalam, okey. Kenapa ni? Sebenarnya bukan nazak. Mak Abang, mak tuan-tuan, jantungnya telah pun berhenti. Bila kata berhenti, apa yang ada pada hati seorang anak? Menangis, tuan-tuan. Menangis saya. Ya Allah, mak aku dah tak ada, ya Allah. Kami sedang buat CPR. Tuan-tuan tekan CPR, 20 minit. Doktor kata, kalau 30 minit, macam mana? Kami kata, kalau 30 minit, tak boleh buat apa dah. Tiba-tiba 20 minit, nurse datang. Doktor, masih lagi bernafas. Kami lari, tuan-tuan, daripada tempat yang berkumpul tu, terus masuk ICU. Masuk, mak saya, Allah, masih bernafas. Masa itulah, tuan-tuan, paling nikmat dalam hidup. Saya cium tangan mak saya, saya cium pipi dia. Mak, jangan lupa, mak, la ilaha illallah. Dia pun sebut, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Alhamdulillah, hari Rabu. Kami pun semua, hari Rabu, hari Khamis, tengok-tengok lagi menurun.
wayar sini, wayar sini, wayar sini, wayar sini, wayar di kemaluan. Hari Khamis tuan-tuan dalam keadaan nazak, pagi tu saya pergi. Ingat, Allah sebut dalam Quran, kalla ketahuilah. Iza balagati taraki, ketika nyawa sampai halqum. Wakilaman, katakan kepada orang yang nak mati ni, rak, siapa boleh tolong kamu? Wadhanna'an nahul firak, siapa tak boleh tolong. Ketika tu tuan-tuan, saya tengok mak saya dalam keadaan nazak. Nazak ni tuan-tuan, dia akan bayang balik apa yang kita buat masa hidup dunia. Mak saya guru Quran. Saya pergi pada pagi Khamis tu tengok mak saya macam ni. Allah. Allah. Ni dia tulis. Tulisnya apa? Dia sedang macam mengajar orang. Mata dia memandang ke langit. Saya kata, ya Allah, mak aku ni dalam keadaan nazak ni. Hari Khamis, kami semua tunggu. Tiba-tiba tak dibenarkan masuk. Malam Khamis, pagi pukul 12, pukul 1, doktor kata, mak tuan-tuan tak ada harapan. Pagi Jumaat, pukul 4.20, doktor panggil. Masuk, dia kata, mak kamu kritikal. Kami pun masuk, semua ada. Abang saya ada, cucu semua ada. Cucu-cucu mak saya. Semua ni hafal Quran. Ni kami semua ni ustaz-ustaz. Sambil duduk, ayah saya tok guru pondok. Sambil duduk, mak memandang ke langit dalam keadaan nazak. Semua berdoa. Ya Allah, ampunlah dosa ibu kami, ya Allah. Cucu-cucu doa. Ya Allah, ini tok kami, ya Allah. Mudahkan sakaratul maut dia, ya Allah. Tiba-tiba mak saya memandang, menghembus nafas terakhir. 4.26 minit pagi. Pagi Jumaat. Seperti mana yang dia minta. Dah habis tuan-tuan, dia meninggal. Masuk waktu subuh. Masuk waktu subuh kami semayang. Tiba-tiba datang dua orang ustazah. Saya nak mandikan jenazah ini. Saya jumpa ustazah tu. Ustazah nak mandikan jenazah mak saya. Ini mak saya. Kalau boleh ustazah jangan. Kami ada ni ramai. Ada lebih kurang 20 orang lebih. Kami nak mandikan jenazah mak kami. Ustazah tu kata, silakan. Tuan-tuan, ini mak bang. Angkat jenazah mak dengan kasih sayang. Letak tuan-tuan, kami nak letak atas reba. Tapi tak boleh, tak ada tempat. Letak di atas tempat tu, katil tu. Kemudian hulurkan tangan. Semua berada. Yang hafal Quran, baca Quran. Tabarakallazi biyadihil mulk. Sambung, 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 sambung. Saya ambil air. Jurus. Isteri saya, ni ramai lagi ni, semua ni. Ustaz-ustazah semua. Saya siram mak saya. Sambil siram, ni mak. Ya Allah, kau jadilah air yang kena tubuh mak aku, ya Allah. Air ini gugur ke bawah. Kau gugurlah dosa mak aku, ya Allah. Ustazah tadi menangis. Menangis dia. Sambil usap. Semua baca doa. Ya Allah, ampunlah dosa mak kami, ya Allah. Ustazah tadi menangis, tuan-tuan. Semua pegang dengan kasih sayang. Ini namanya anak yang barakah. Dah habis, tuan-tuan. Ustazah tadi jumpa ayah saya. Pakcik, ini siapa yang ramai ni? Ayah saya kata, inilah anak dan cucu saya. Ustazah ni kata apa? Alhamdulillah, beruntungnya makcik. Dia ada anak dan cucu yang soleh. Sebab tu tuan-tuan, hantar ke pasti ni, apa tujuan anak kita? Nak keberkatan bang. Bila kita mati esok, boleh mandi jenazah kita bila dewasa. Ini yang penting bang. Bukan kita hantar semata-mata boleh baca doa ketika makan. Ketika nak tidur. Tapi kita nak lahir anak kita di barakah. Dah habis mandi tuan-tuan. Kami kapan jenazah mak kami? Mak saya kata apa? Kalau aku mati, dia kata, ni adik engkau ni. Dia semayang jenazah aku jadi imam. Engkau khairi saya. Engkau baca talqin. Dia sebut seorang-seorang. Kalau aku mati, panggillah bagi ramai sikit semayang jenazah aku. Aku ada duit. Kalau mati, dia kata, simpanlah sebelum masuk waktu asar. Kerana kalau lepas waktu asar, dah masuk hari Sabtu, dia kata. Macam dia tahu nak mati hari Jumaat. Kemudian dah habis kami kapan, tuan-tuan? Sebelum kapan? Ambil wuduk. Anak ambil wuduk. Saya basuh tangannya. Ya Allah, kau bagilah suratan amalan tangan kanan mak aku, ya Allah. Menangis semua. Jangan kau bagi suratan amalan tangan kiri mak aku, ya Allah. Orang yang dengar tu menangis. Saya basuh muka. Ya Allah,
kau bagilah wajah mak aku berseri, ya Allah, seperti mana auliakmu, ya Allah. Jangan kau gelapkan muka mak aku seperti muka musuh-musuhmu, ya Allah. Lepas cuci muka, basuh wuduk, tuan-tuan, mak saya tersenyum, tuan-tuan. Tersenyum aja. Dah habis siap, ustazah datang. Ya Allah, senyum makcik ni. Saya dah habis kapan semua? Kami abang-abang, adik-adik, kami kata apa dalam diri kami? Abang, aku rasa puas kenalikan jenazah mak. Semua rasa, kami rasa puas. Rasa puas, tuan-tuan. Dah habis disemayangkan jenazah mak. Kemudian dibawa daripada IJN. Sampai-sampai, tuan-tuan, masuk hari tu hari Jumaat. Kami semayang Jumaat. Kemudian orang datang beramai-ramai. Hampir 2,000 orang semayang jenazah. Mak saya bukan penceramah hebat. Mak saya bukan khari. Tetapi dengan izin Allah, terbuka hati orang datang semayang 2,000 orang. Dah habis semayang, tuan-tuan, terus bawa jenazah. Sampai-sampai jenazah masuk dalam liang, semua anak, tuan-tuan, yang ada pegang jenazah. Allahumma anta rabbaha wa anta khalaqtaha wa anta hadaitaha lil Islam wa anta qabadta ruha wa anta a'lamu sirra wa alaniyataha. Allahumma faghfir lana wa laha, ya Allah. Turun jenazah. Siapa yang pegang? Anak-anak semua. Masuk jenazah, abang saya pusing jenazah. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Yang duduk di atas kubur tu menangis semua, tuan-tuan. Dah habis masuk saja, tutup saja keranda, tiba-tiba dengar azan. Allahu akbar, Allahu akbar. Masuk waktu asar. Seperti mana dia nak untuk ke bumi sebelum asar. Sebab apa, tuan-tuan? Dia didik kami dengan agama. Sebab tu anak, tuan-tuan ni, jangan serah dekat guru pasti semata-mata. Balik, tuan-tuan, tatam dalam hati. Aku nak anak aku ni barakah. Bukan saja boleh baca doa. Esok, tuan-tuan, kita mati, dia boleh mandi jenazah kita. Dia boleh semayang jenazah kita. Yang ni yang kita nak, tuan-tuan. Dan tahniahlah, tuan-tuan, kepada pengurusan pasti. Bukan senang nak urus. 214, kan? Pasti dalam Terengganu. Tambah di Malam Pengarah lagi banyak, kan? Malaysia. Saya dulu di pasti, tuan-tuan, Tasik Gelugor. Hanya ada 16 saja kawasan tu. Tu pun pening. Pening, tuan-tuan. Duit, dana nak cari macam mana. Tapi alhamdulillah, tuan-tuan, kita dapat buat program macam ni. Satu meja ni, tuan-tuan, mungkin ada yang tajar. Saya nak bagi tahu pada ustaz. Ustaz, tak payah ustaz kutip derma bagi kat saya, tak payah. Alhamdulillah, hari ini saja orang datang bagi derma dekat mahat tapi saya RM60,000. Ustaz tak payah. Ustaz ambil kat ustaz. Tak payah. Kalau nak bagi RM3,000 tu aku tak mau. RM60 mau. Tak payah. Untuk tuan-tuan lah. Sebab apa? Sebab nak bergerak dalam pasti ni bukan senang. Tapi alhamdulillah komitmen ni, semua yang ada ni datang daripada Selangor. Datang daripada Pahang, daripada Perak, daripada Kuantan semua. Kerana apa, tuan-tuan? Kerana untuk ni menjayakan program malam ni. Saya Ustaz Din beritahu, batal hari ni, saya nak balik sebab esok kena ada. Tuan-tuan, siapa nak jumpa saya esok? Tuan-tuan, siapa nak jumpa? Ada menteri nak jumpa. Oi, menteri, oi. Bukan saja, dapat duit, oi. Tu nak balik juga esok, pukul 8 kena ada. Sebab apa? Dia nak tengok anggaran semua yang ada. Di mahatafi saya, anggar hampir RM150,000 rosak. Saya mahatafi sukan, pergi tengok mahatafi sukan. Ada gelanggang futsal. Ni, sebesar ini gelanggang futsal. Ni, separuh ini gelanggang badminton. Kami ada mahatafi badminton tu, 4 gelanggang badminton, mahatafi sukan. Ada archery memanah. Ada chalet. Ada tempat berkuda. Kos mahatafi saya RM8 juta. RM8 juta, tuan-tuan. Semua hancur. Air dekat sini. PA system saja, dewan saya, RM500,000. PA system. Ini cak ayam. PA system. Sebut. Ini kau okey lah tu. Next sikit lah, cak kuda. PA system saja, sempat selamat. Alhamdulillah, esok orang nak jumpa. Nak balik juga. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi dan rahmati Allah, alhamdulillah tuan-tuan datang hari ini. Saya nak bagi tahu, digitlah anak tuan-tuan. Bukan dipasti, kena terus. Kita ada seriti, kan? Sambung. Support ni, support. Mahatafi saya, pelajar-pelajar anak yatim free.
Siapa nak masuk, syarat dia boleh baca Quran dan minat sukan. Baru ni pertandingan Ma'atafis seluruh Malaysia badminton, kita Johan peringkat kebangsaan. Terbuka Selangor futsal, kita nombor satu. Ha, futsal. Oh, main macam Ronaldo. Tapi syarat hafal Quran. Kita ada kolam renang. Baru ni banjir, alhamdulillah, bukan saja kolam renang, laut. Kolam renang terenam, tuan. 150,000 futsal kita, air masuk terapung. Kos itu 48,000. Alhamdulillah, tuan-tuan, hari ini dapat 60,000 datang daripada hamba Allah. Kita syukur banyak-banyak. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi dan rahmati Allah, pertama didik anak tuan-tuan. Didik macam mana? Bagi boleh baca Quran. Kalau boleh, salah seorang daripada anak kita yang lepas daripada pasti ini, bagi hafal Quran, seorang pun jadilah. Sebab dia berkat. Anak saya 6 orang hafal Quran. Hari ini bawa seorang kat mana? Tidurlah. Alhamdulillah 6 orang hafal Quran. Berkat tak berkat macam mana? Nampak macam ni muda ni. Sebenarnya anak saya yang sulung 26 tahun. Sudah pun dapat cucu. Saya sebenarnya datuk ni, tak panggil datuk tadi. Ha, datuk yang kekal sampai ke mati. Alhamdulillah tuan-tuan, 6 orang hafal Quran. Umur 26 anak saya cerita dalam YouTube. Perempuan 5 orang. Nombor 1 perempuan, nombor 2 perempuan, 3 perempuan, 4 perempuan, 5 perempuan. Kemudian yang last dapat lelaki. Kemudian kilang pun tutup. Tak buka dah tuan-tuan. Alhamdulillah hafal Quran. Cerita sikit, umur 26, anak saya hafal Quran. Dia orang kata kat saya, ni mengaji pasti, mengaji sekolah agama, hafal Quran nak buat apa? Saya kata rezeki Allah punya. Sebab tu abang-abang mengaji agama jangan susah hati. Berkat ada. Saya kata anak saya ni hafal Quran. Dia orang kata nak masuk universiti bolehkah? Alhamdulillah lepas hafal Quran dia ambil SPM. Masuk UIA. Anak nombor satu UIA, dua dekat kitab hafal Quran. Yang ketiga USIM, yang keempat Insaniah. Semua masuk universiti. Jangan susah hati bang. Anak mengaji agama berkat. Umur 26 orang datang. Saya kata saya nak menantu saya pun hafal Quran. Siapa nak masuk, berani masuk. Tiba-tiba pagi, satu pagi datang ketuk pintu. Assalamualaikum Ustaz. Ya. Ni Ustaz Abdullah Khairi. Ya. Ustaz, saya suka anak Ustaz. Saya kata suka anak saya. Apa ciri kamu? Saya hafal Quran. Saya tak hafal Quran, masuk. Dia pun masuk duduk. Saya pun, Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulk. Sambung. Dia pun sambung. Sadaqallahul azim. Soalan kedua. Oh, macam tilawah Al-Quran tu. Bismillahirrahmanirrahim. Wattaba'u ma tatlu asy-syayatin 'ala mulki Sulaiman. Ulang sambung. Dia sambung. Yang ketiga, dia sambung juga. Dia kata, "Okey. Ambil anak saya. Minggu depan bawa datang ibu dan ayah. Datang bapa dia, mak dia. Ustaz orang utara. Ni nak kira macam mana? Nak kira macam mana? Saya kata nak kira macam mana? Tak, nak kira macam mana? Saya kata kira pakai kalkulator. Rupanya nak tanya belanja berapa. Saya kata tak perlu belanja. Mas kahwin sudah. Ustaz, murahnya. Tak ada belanja-belanja. Tak perlu. Tak ada kau Ustaz. Dia tanya lagi. Nak? Ha, mesti sebiji helikopter, saya kata. Rumah banglo. Tak nak sudah. Jangan tanya. Alhamdulillah kahwin anak saya. Datang pula baru ni. Assalamualaikum Ustaz. Ya, ada apa? Saya suka anak Ustaz. Yang mana? Nombor dua. Kata apa ciri kamu? Saya hafal Quran. Ha, masuk. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulk. Aku apa hak tu? Ya, aku ulang hak tu lah. Soalan pertama yang tu, yang kedua pun, yang ketiga, yang keempat, dia baca soalan, dia tanya saya. Saya tak boleh jawab ke tuan. Saya bukan hafal Quran. Saya kata, okey, ambil anak saya nombor dua. Ni anak saya nombor tiga. Siapa nak? Offer. Saya pergi ceramah kat Pasir Gudang. Saya kata macam tu, ada seorang pakcik, umur 62. Baru kematian isteri, gigi satu. Saya sambung Ustaz. Saya kata agak-agak patutlah. Nak panggil apa pakcik? Panggil apa pun tak apa. Saya kata.